Ramham mencipta berpuluh-puluh lagu tema untuk filem-filem hitam putih termasuk filem lakonan Allahyarham Tan Sri P. Ramlee. Pada 1968, ketika Shaw Brothers ditutup, beliau menjadi komposer untuk syarikat rakaman EMI dan berjaya menerbitkan kira-kira 60 album. Antara penyanyi yang pernah menyanyikan karya beliau ialah Dato' Ahmad Jais, Sani Sahuri, Kartini Dahari, Dato' Rafiah Buang, Dato' Sharifah Aini, Dato' Ahmad Daud serta Sudirman. Kasim juga adalah komposer bagi lagu Gelombang, nyanyian Salamiah Hassan. Jenazah dijadual dikebumikan di Singapura sebelum solat zuhur pada Rabu.